Minta ijazah doa amalan yang buat ke panah bagi hilang untuk bagi anak muda pahal dan pelajaran. Amalan buat panah bagi. Panah bagi hilang. Baca ya ayyuhallazina amanusbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ah baca ulah banyak-banyak. Ya ayyuhallazina amanusbiru wa sabiru. Patu jaga air semaya. Patu pakai cincin akik yamel. Tu antara benda-benda yang menyebabkan tubuh kita jadi payah nak marah. Nah, patu jangan ajar marah ni ikut sangat. Ni nak marah kau ambil benda pekung. Jangan ajar. Sebab tu kita kalau ajar marah ni ikut sudah. Ajar marah sikit peng napa bini. Sudah. Kita ustaz ya sekali. Sudah. Jadi ringan tangan selalu. Sikit-sikit ai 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 selalu. Jadi jangan ajar kat tangan. Dia kita tak ajar tak apalah. Ni dia ustaz ajar. Pas mula ai tak boleh. Hamba tahu jadi napa bini. Tak tahu lagu mana. Kita ajar. Dulu kita bukan jadi napa bini, tapi dia ajar kat peng-peng ringan selalu. Kabar-kabar oh tak kabar dah singgah dah tangan bibi. Ah terperangah gitu. Jadi jangan ajar ikut perasaan marah. Kalau kita nak marah, kita hidup senyap, ambil air semaya, belajar senyap. Belajar. Mula-mula nak buat tu payahlah. Kali kedua kau horeng-horeng akhir sekali beres. Ni tak si ajar tiba-tiba nak. Yang kena ajar.